Okay. Uh, Assalamualaikum dan uh, salam hormat bagi semua uh, welcome to our webinar pengajaran UKM siri 1 2020 -20. uh, bersama kita uh, uh, panelis jemputan Prof Insinyur Dr Syarif Abdullah yang akan uh, mengupas tajuk uh, webinar siri pertama ini iaitu Perperiksaan akhir dalam talian satu cabaran pelbagai kemungkinan uh, dengan uh, segala hormatnya dipersilakan uh, Prof Terima kasih a uh, Profesor Madya Dr Raihana uh, Pengerusi Majlis dan terima kasih kepada Pengajaran UKM kerana menjemput saya untuk memberikan sedikit perkongsian dalam webinar pengajaran UKM siri 1 2020. Saya merasakan ini satu peluang untuk kita sama-sama meneroka satu uh, domain baru uh, perlesenan dalam talian kerana ini satu perkara yang sebelum ni Uh, mungkin uh, satu perkara yang kita tak terfikir untuk uh, dilaksanakan secara besar-besaran di UKM ini. Tapi pada masa sekarang, kita menghadapi suatu krisis yang kita semua uh, kena uh, mengubah cara kita. Ini juga uh, satu bentuk disruptif. Uh, dia disrupt uh, amalan seharian kita, pelaksanaan seharian kita. Dan ia memberikan cabaran kerana rata-rata kebanyakan daripada kita mungkin aa, agak baru dalam memikirkan assessment atau pentaksiran dalam talian apatah lagi peperiksaan yang memerlukan kekangan masa dan juga memerlukan aspek-aspek lain dari segi aa, keselamatan dan yang, yang seperti mana yang ditetapkan oleh peraturan UKM tentang pengendalian perperasaan tetapi ia juga memberi peluang untuk kita uh, meneroka satu uh, bidang baru, satu domain baru yang mungkin memberi manfaat pada masa akan datang. Oleh itu saya akan uh, teruskan kepada pembentangan uh, yang dipandu oleh uh, slide saya. Dan slide saya ini uh, tak panjang uh, tetapi uh, ia memberikan uh, suatu uh, pengenalan untuk webinar ini untuk sama-sama kita bincangkan selepas ini dalam uh, sesi uh, soal jawab nanti. Saya lebih suka untuk memulakan dengan prinsip. Uh, ini kerana prinsip uh, adalah penting pada masa yang sama. Ia memberikan suatu uh, definasi yang sama. Uh, bila saya cakap tentang pentaksiran, anda pun memahami pentaksiran uh, merujuk kepada aspek Uh, bagaimana. Oleh itu kandungan slide saya ini akan bermula dengan kriteria pentaksiran. Walaupun kita berhadapan dengan keadaan di mana kita terpaksa melakukan secara dalam talian, kita masih lagi ada kriteria kata yang dipatuhi untuk memastikan pentaksiran itu adalah pentaksiran yang sahih, yang sah dan sahih. Pada masa yang sama saya ingin mengimbas kembali sedikit teori ataupun latar belakang pentaksiran bagaimana kita perlu membezakan pentaksiran yang membentuk untuk memandu pelajar untuk pembelajaran mereka dengan pentaksiran yang bersifat untuk menilai prestasi mereka dan kemudian saya akan sedikit menyentuh tentang cabaran-cabaran apabila -cabaran kita perlu melakukan pepesan dalam talian dan juga pada masa yang sama kita perlu me menggunakan konsep buku-buku, open book Dari segi kriteria pentaksiran uh, kalau kita lihat kriteria pentaksiran terutamanya di dalam bidang pendidikan ini kalau kita fokus pada bidang pendidikan ia tidak lagi daripada tiga perkara asas jika kita nak buat pentaksiran yang pertama ialah kesahan ataupun validity Apakah yang dimaksudkan dengan validiti dalam konteks pendidikan? Aa, terutamanya apabila kita ada suatu kurikulum berasaskan hasil OBE. Walaupun kita berhadapan dengan aa, penyampaian yang perlu dibuat secara dalam talian, kita masih lagi mengamalkan kurikulum bersifat OBE, outcome based education. Oleh itu, aa, kesahan validiti pentaksiran boleh dipastikan apabila ia boleh mengukur hasil pembelajaran. So, oleh itu kita harus sedar bahawa walaupun kita perlu me memikirkan semula pelan pentaksiran kita menggunakan teknik yang berlainan, kita masih lagi perlu memikirkan yang diukurnya adalah hasil pembelajaran. Dan apabila kita nak mengukur hasil pembelajaran, kalau kita perlu berubah daripada konvensional kepada dalam talian, kita perlu membangunkan semula pelan pentaksiran macam mungkin rubrik penilaian juga perlu diselarikan ataupun disesuaikan dengan kaedah yang baru ini. Tetapi prinsipnya masih lagi mengukur hasil pembelajaran. Yang keduanya ialah apabila kita ukur, kita nak uh, ukuran yang tu betul-betul me, mewakili hasil pembelajaran tersebut. Contohnya apabila uh, kita mengubah soalan, soalan tersebut masih lagi uh, mewakili hasil pembelajaran tersebut. So, it, oleh itu kita perlukan kriteria andal ataupun boleh dipercayai. Dalam bahasa Inggerisnya, reliable. Adakah pengukuran itu mewakili pencapaian metrik pengukuran? Itu kita mengukur hasil pembelajaran. Dan uh, bila kita memberikan markah atau grade, adakah markah atau grade tersebut memberikan ukuran pencapaian pelajar tersebut? So, uh, bila kita melihat pelajar tersebut, kita pun uh, boleh Uh, triangulate ataupun sahkan dengan pemerhatian kita kepada apa yang ditujukan pelajar dan pelajar tersebut memang uh, dari segi percakapannya persembahannya dan juga uh, kebolehannya selari dengan grid, itu adalah uh, indikator ataupun petanda maknanya ukuran kita adalah reliable ataupun andal yang ketiganya ialah adil fair ada masa kita nak mengukur uh, pencapaian pelajar, kita juga perlu konsisten. Kita perlu pastikan bahawa pelajar yang sama, yang boleh menunjukkan kebolehan yang setara, walaupun ada sedikit berbeza, masih boleh diberikan pencapaian yang sama. Sama ada pencapaian itu dalam bentuk lulus gagal, kalau kita tak nak bagi grade, ataupun pencapaian itu disertakan dengan grade, mewakili prestasinya oleh itu kita kita kena pastikan bahawa instrumen yang kita gunakan, soalan kita gunakan, cara kita menanda dan menilai prestasi pelajar perlulah konsisten supaya kita tidak mendiskriminasikan ataupun secara tidak sengaja mendiskriminasikan pelajar dari segi pencapaian mereka. Dan ia juga berkaitan dengan sejauh mana sistem pengurusan pentaksiran kita yang juga dikawal di selia oleh peraturan UKM dapat memastikan perkara ini ia termasuk juga sistem pengurusan markah dan juga sistem uh, untuk menilai sejauh mana uh, bila kita menggunakan instrumen pentaksiran sejarah memahami perkara yang sama okey so itu adalah uh, uh, kriteria kemudian uh, kita juga perlu bezakan ada beberapa uh, dari segi pemerhatian saya lah, ada beberapa istilah yang mungkin agak keliru di kalangan uh, kita semua bagaimana kita nak membezakan antara pentaksiran dan penilaian dan hari ini pun uh, telah diseragamkan di, pihak, di, di, di peringkat kementerian dan uh, secara umumnya uh, pentaksiran merujuk kepada proses perancangan untuk mengu, uh, perancangan dan pelaksanaan untuk mengumpul data-data dan bukti pembelajaran pelajar. Dan ini termasuklah proses mendapati instrumen dan juga proses membangunkan uh, instrum, uh, instrumen tersebut dalam bentuk rubrik, dalam bentuk soalan perperiksaan dan juga dalam bentuk handout project. Dan apabila kita memberikan pentaksiran, kita tentunya uh, ada proses untuk menilai pencapaian pelajar. Terutamanya apabila kita membuat apa yang kita panggil sebagai penilaian sumatif. Dan apabila kita nak memberi grade, itu dirujuk sebagai penilaian. Kita memberi nilai kepada pembelajaran pelajar dalam bentuk kuantiti ataupun dalam bentuk kualitinya. Sama ada secara menyeluruh ataupun dalam bentuk markah atau grade. Dan daripada di sini, inilah uh, kriteria. Ya, kriteria yang berkaitan dengan perkara ini ialah kriteria uh, reliability ataupun keandalan. Di mana grade yang diberikan perlulah konsisten dengan kualiti pembelajaran. Okey, dan yang formatif dan sematif, yang ni pun saya mungkin tak perlu jelas panjang sebab dia, ada ada dalam salah satu kali panduan yang diedarkan oleh pengajaran UKM. Formatif adalah pentasiran untuk pembelajaran, assessment for learning. Ia digunakan untuk memandu dan memandu dan memberi panduan kepada pelajar supaya pelajar dapat uh, memahami dan juga menunjukkan uh, memupuk kompetensi yang diharapkan untuk mencapai hasil pembelajaran dan dalam kebanyakan kes ataupun kita boleh katalah ia sepatutnya ia tidak degrade kerana uh, apabila degrade ia memberi penalti kepada pelajar sedangkan pada masa itu pelajar masih lagi memupuk uh, uh, pencapaian mereka dan kemudian apabila kita, pelajar bersedia untuk dinilai ia ya, kita boleh menjalankan pertahanan sumatif pertahsiran kepada pembelajaran, kualiti dan kuantiti pembelajaran mereka dan in, inilah uh, uh, penilaian, penilaian ataupun pertahsiran yang boleh diberi grade. kerana pada masa itu sepatutnya pelajar dah boleh menunjukkan pencapaian nasib pembelajaran Okay, so dengan konsep-konsep tadi Uh, kita boleh berbicara tentang cabaran dan di sini saya cuba ringkaskan cabaran ini dalam bentuk suatu slide uh, yang yang menggabungkan uh, uh, perbandingan perasaan dalam talian dengan perasaan buku buku uh, umumnya kita dapat lihat perasaan dalam talian kebaikan yang jelas ialah ia menjibatkan sumber ia menyebabkan masa sebab uh, kita mungkin boleh ada fleksibiliti dari segi penjadualannya. Kita, dia boleh menyebabkan kewangan kerana sumber yang digunakan kita, dia boleh diminimumkan. Contohnya uh, bila kertas soalan tidak perlu dicetak uh, bila skrip jawapan tidak perlu uh, yalah, di, dibekalkan dan pelajar boleh menggunakan bentuk digital untuk menghantar jawapan dan ada lagi aspek lain dari segi sumber manusianya, pengawas peperiksaan dan sebagainya. Pada masa yang sama, cabarannya memang besar terutamanya apabila kita ada kekangan teknologi. Bagaimana kita nak mengesah sahih ataupun uh, validation aspek validation, pengesah sahihan kepada pembelajaran pelajar? Bagaimana kita nak memastikan pelajar yang menduduki peperiksaan adalah pelajar yang sebenar? bagaimana kita nak pastikan pelajar yang menduduki pelajaran tersebut mereka terdapat bantuan daripada pihak lain. Dan juga isu-isu plagiarism, plagiarisma dan juga pengelatan, uh, integriti yang mana pelajar uh, tidak ada uh, secara fizikal dengan kita dan bagaimana kita nak cegah mereka tidak berkongsi maklumat dalam keadaan mereka ada teknologi yang boleh membuat demikian. Pada masa yang sama, uh, saya juga maklum tentang kapasiti ataupun capability uh, you can follow kita yang mem mem memberi peluang untuk membina bank soalan uh, mungkin uh, kita boleh lihat sama ada penggunaan bank soalan tersebut boleh dilihat uh, agar ia dapat soalan-soalan uh, yang di dalam bank soalan tu dapat diprofilkan mengikut hasil pembelajaran kerana apabila kita menggunakan fungsi random kemungkinan kita ada masalah konsisten dari segi uh, liputan hasil pelajaran tertentu bila kita menggunakan posisi random tersebut. Tetapi kalau uh, kita boleh adjust uh, soalan dalam pelajaran soalan tersebut ada sifat ia mengukur hasil pelajaran mana mungkin kita boleh pastikan taburannya konsisten dan juga aspek-aspek lain dalam uh, dalam dari segi soalan dan dan pada pada semester ini terdapat perkeliling kita keperluan UKM yang kita terima, semua terima yang mana kita perlu meng, ataupun wajib menggunakan konsep buku open book. Uh, open book ni banyak kebaikan. Pada masa yang sama kita juga perlu mencegah uh, supaya walaupun masih open book pelajar masih dapat menunjukkan kemahiran sebenar ataupun kebolehan sebenar. So kebaikan open book kita semua maklum, ia ia kita pelajar tidak perlu risau untuk menghafal dan juga mengingat. Oleh itu, ia membuka ruang untuk kita menguji aras lebih tinggi kerana pelajar boleh uh, tumpukan kepada aspek aplikasi dengan aspek analisis dan sebagainya. So, oleh itu, ia boleh menguji kemahiran aras sederhana dan tinggi cabarannya ada ada ada, ada kesamaan dengan dalam talian buku-buku boleh uh, kalau tidak dikawal boleh menuju kepada plagiarisme um uh, of course uh, plagiarisme ni dari segi uh, bukan dari segi rujukan tu tu tapi bagaimana uh, uh, ah uh, ruang-ruang maknanya kalau dah buku-buku ruang plagiarisme itu mungkin uh, ruang bagaimana mereka boleh gunakan medium itu untuk berkongsi pandangan dengan pihak lain dan sebagainya dan juga uh, dan juga isu-isu uh, dengan -isu soalan bila kita buat buku-buku ini salah satu soalan yang boleh difikirkanlah soalan yang bentuk terbuka open question di mana uh, bila kita menjawab soalan soalan untuk pelajar yang berlainan tidak sama Maknanya kita perlu menanda cara tidak sama lah. Tapi masih lagi ada prinsip yang sama. Contohnya panduan menjawab soalan ataupun rubrik untuk menguji kualiti jawapan. Tetapi pada masa yang sama, ia mencetuskan cabaran bagaimana kita nak memastikan pencapaian uh, yang sama. Terutamanya apabila kita terpaksa mem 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 membuat dalam masa yang berlainan menggunakan set soalan yang berlainan untuk soalan esay. jadi so, itu ada, ada, ada beberapa cabaran yang ni yang apa ni kita boleh fikirkan dan nak, saya percaya anda semua pun bila dah beberapa minggu berhadapan dengan isu ini juga memikirkan perkara yang sama dan kita boleh berbincang dengan lebih lanjut dalam sesi soal jawab nanti dan kalau kita dapat saya dapat konsolidatkan konsolidasikan beberapa cabaran dalam dalam talian ini kita boleh dapati lihat cabaran utama ialah Bagaimana kita boleh, boleh merangkakan kaedah untuk memastikan ada titik pelajar mengambil perasaan dan juga uh, possibly possibility kemungkinan pelajar tersebut mendapat bantuan daripada pihak lain semasa menjawab soalan. Okay, so kaedah untuk mengelakkan pelajar berkongsi jawapan menerima bantuan. Kemudian isu tentang pengurusan peperiksaan untuk pelajar yang tidak mendapat. Mempunyai capaian internet ini juga berkaitan dengan fairness uh, kriteria adil. Uh, kalau pelajar yang lemah pencapaiannya, uh, pencapaian internetnya, ia mungkin akan memerlukan masa lebih panjang untuk uh, menjawab soalan, terutamanya apabila soalan yang dimuat turun tersebut mempunyai kapasiti besar, dan juga ia menjadi kritikal apabila perkhidmatan itu memerlukan sesi interaktif dengan aplikasi di server dan juga mungkin proses antara penghantaran mungkin akan berlaku hiccups ataupun glitch. So ini adalah perkara yang perlu dilihat dan satu lagi aspeklah bagaimana pelajar ada pelajar kita yang tidak dapat mencapai langsung capaiannya. Apakah kaedah-kaedah alternatif yang boleh difikirkan. Dan akhir sekali kita dapat lari daripada Uh, kompetensi pensyarah sendiri dalam mengendalikan aplikasi dalam talian ini kerana ia memerlukan kemahiran digital uh, termasuklah uh, kemahiran untuk menguruskan proses dalam akhiran talian dan menggunakan aplikasi-aplikasi seperti future yang di, di, disenaraikan dalam UKM Folio, Microsoft Team dan sebagainya itu adalah beberapa cabaran yang saya dapat konsolidasikan dalam bentuk empat uh, key key points dan kita akan sama-sama bincang selepas ini. Selesai so, say itu saja yang saya kongsikan. Of course uh, ia uh, boleh dilanjutkan dengan sesi soal jawab nanti. Dan seterusnya saya ucapkan terima kasih atas perhatian anda dan saya serahkan kembali kepada pengurusi majlis Dr. Raihanah. Sekian terima kasih. Terima kasih banyak-banyak. Uh, uh, salah satu daripada uh, isu yang Prof penama um, uh, introduce tadi which is very interesting to me. Uh, saya terus google pasal perkataan Prof kata disruptive ya. Uh, ni, ni minda uh, disruptive mindset. So Prof sebut tadi uh, krisis ini membantu untuk mengubah cara kita melakukan sesuatu. Uh, so saya saya sekadar macam bertanya nak lontarkan soalan ni Prof ya. Uh, bagaimana di sebagai sebagai Dekan Fakulti Kejuruteraan Alam Bina, uh, apa perubahan ketara yang dapat Prof lihat um, uh, dalam konteks um, uh, bidang engineering dan, dan Alam Bina ni, uh, berdasarkan COVID-19 ni situasi sekarang ni yang yang Nampak perubahan dalam dalam cara kita mengajar dan menilai hasil pembelajaran uh, pelajar uh, di fakulti Prof? Um, di fakulti uh, FKAB ni kita boleh katakan amalan uh, OBE ni telah matang. Mereka selalunya boleh tidak ada masalah untuk um, membangun instrumen ataupun soalan yang berkaitan terus dengan pengukuran hasil pembelajaran. Hmm. Cuma bila datang keperluan untuk membuat dalam talian uh, ada yang ialah uh, ramai yang tertanya ataupun tert kurang yakin pada asalnya hmm. tapi alhamdulillah kita ada sokongan daripada pengajaran UKM yang memberikan roadshow menganjurkan roadshow uh, jerayawara dan juga sokongan dari segi aplikasi aplikasi yang di dianjurkan untuk digunakan iaitu kombinasi UKM folio dan juga Microsoft Team uh, disokong oleh jeray jerayawara tersebut dapat meyakinkan uh, sebilangan besar, saya be boleh kata sebilangan besar lah uh, warga UKM, akad, staff akademik UKM. Dan apabila saya, saya kami pengurusan fakulti membuat survey, ya, so pada mulanya ada bentuk uh, reluctance untuk uh, terus tetapi apabila uh, uh, kita buat survey, saya dapat katakan uh, 96% bersetuju dan juga sedia untuk explore PMP dalam talian. So satu, satu perkara yang membalkahkan kita hmm. boleh tengok juga dari segi aspek selepas ni pasca COVID eh. Hmm uh, pensyarah dah competent untuk menggunakan aplikasi talian, there it, it is a very good time untuk kita kita re, uh, apa ni reactivate agenda untuk MOOC dan sebagainya. Right, right. Ini mereka tak yakin. Right, that that comes to my second and my last question, Prof. So selepas keadaan balik semula pulih nanti, um, what is one initiative yang uh, Prof sebagai dekan akan cuba push for uh, untuk uh, faculty uh, kejuruteraan dan alam bina? Is there something in terms of teaching and learning and assessment? You know, is there an an initiative that you hope to push for? Uh, now that you've got like a buy-in by your 96% of your faculties, yeah, ada tak satu inisiatif yang Prof rasa, okay, this is the time we need to do this, we need to push for this. Ada tak sesuatu dari segi pengajaran, pembelajaran dan pentaksiran dengan uh, pembelajaran dalam talian? Is there any initiative? I know, I know I'm putting you in a spot right now, but it sounds It sounds like because of this disruptive mindset yang Prof cadangkan tadi tu kan at the beginning, is there something that you would moot, you think? Okay, uh, kami uh, ya, yeah, okay. umumnya tahu yang program kejuruteraan dan juga juga melibatkan uh, seni banner agak konservatif dari segi penyampaiannya. Rata -rata, right. Kalau dahulu rata-ratanya uh, hanya selesa dengan penyampaian secara lazim saja tapi mungkin yang ini adalah berdasar in lah uh, dengan ada peningkatan minat keyakinan yang, yang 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 bertambah terhadap penyampaian dalam talian kita uh, boleh me mengusulkan apa kata kalau kita boleh uh, memilih satu program penyuteraan katakan dibuat secara dalam talian sepenuhnya kita sedang sedang mengenal pasti dan kita pun dah mengenal pasti dan kita pun dah dalam proses membuat benchmarking dengan hmm. uh, luar negara, universiti luar negara, right. sebab kita bercadang untuk memilih satu program kita untuk mengadakan pesan dalam talian hmm. dan dengan ini kita boleh mengadakan ialah menunjukkan bahawa uh, program penyertaan juga boleh diadakan secara dalam talian sepenuhnya. Uh, planning saya seterusnya ialah kita nak memperkasakan program persijilan profesional. Hmm. Uh, kedua ini, ah uh, ya boleh memberi manfaat penjanaan juga uh, dan kalau kita boleh uh, apa ni uh, capitalize terhadap benefit ini uh, hmm. kita boleh uh, lihat uh, peluang untuk pensyarah kita uh, menawarkan program profesional untuk ialah berkongsi kemahiran mereka walaupun dalam talian so itu saya nampak potensi besarlah That's uh, awesome. Bagaimana oh. kita boleh mengambil manfaat daripada krisis hmm. ini, kegilaan ini. Baik, Okey, baik. Terima kasih banyak saya kepada Prof Sinyar Sharif Abdullah, Dekan Fakulti Kejuruteraan dan Alam Bina, atas perkongsian itu, Prof. Dan diharap warga pengajaran akan terus dapat support daripada Fakulti Kejuruteraan Alam Bina melalui kepimpinan Prof. Insyaallah. We hope we, we continue to get your support insyaAllah. Program-program kami di muka depan. InsyaAllah saya, kami akan sentiasa menyokong perkara ini. Baik, thank you so much bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.